உங்கள் திறமைகளை வெளிப்படுத்துவதற்கான முறை ஜசோராஸ் மோட்டிவேஷன் ஜேர்னி வித் கிரியேட்டிவ். எங்களுடைய வீடியோ பதிவுகளை நீங்கள் உடனுக்குடன் பெற்றுக்கொள்ள ஜசோராஸ் மோட்டிவேஷன் ஜேர்னி வித் கிரியேட்டிவ் எனும் யூடியூப் சேனலை சப்ஸ்கிரைப் செய்வதோடு அருகில் உள்ள பெல் ஐக்கனை கிளிக் செய்து தொடர்ந்தும் எமது அப்டேட்களை பெற்றுக்கொள்ளுங்கள். Assalamualaikum Sofia. Waalaikumsalam. Okey, Sofia surah baca surah hafaz apa? Apa dah hafaz? Surah Al-Insyikah. Surah Al-Insyikah dah hafaz ke? Okey. Surah Al-Insyikah ayat ke sampai berapa dah hafaz? 11. 11. Ustaz nak try insya-Allah. Okay, boleh insya-Allah. Okey, baca surah Al-Insyikah ayat ke 11. 9 7 5 3 1. 11. Fasawfa yad'u subura wa yanqalibu ila ahlihi masrura. 7. Fa amma man uriya kitabahu bi yaminih. 5. Wa azinat li rabbiha wa huqqat. 3. Wa izal aradu muddat. 1. Izal sama usyakkat. Ayat ke 10, 8, 6, 4, 2. 10, 8, 6, 4, 2. Wa amma man utiya kitabahu wara azahri. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira. 6. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan fabulaki. Wa alqat ma fiha wa takhallat wa azinat li rabbiha wa huqqat. Okey, sekarang ustazah nak tanya surah Al-Buruj. Berapa ayat ada, Sofia? 22. Yes, ayat ke 22, 20, 19. 22, 20, 19. No, okey. 22, 20, 18. Fi lawhim mahfuz, wallahu min waraihim muhit. Fir'auna wa Samud. 16, 14, 12. 16, 14, 12. Fa'allul lima yurid. 4. Wa huwa al-ghafurul wadud. 14. 12. 12. Inna batasya rabbika la syadid. 10, 8, 6, 4, 2. 10, 8, 6, 4, 2. Innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati summa lam yatubu falahum azabu jahannam walahum azabul hariq. 8. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi azizil hamid. 6. Izahum alaiha ku'ud. 4. Kutila ashabul ukhdud wal yaumil maw'ud. Ayat ke 21, 19, 17. 21, 19. Bal huwa Qur'anul Majid. Qur'anum. No. 19. Balil ladzina kafaru fi takzib. 19. 17, 15, 13. 17, 15, 13. Hal ataka hadisul junud. 15.
Zul Arasyil Majid 13. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id. 11 9 7 5 3 1. 11. Innal ladhina amanu wa 'amilus solihati lahum jannatu tajri min tahtiha al-anhar dhalika fawzul kabir. 11 9. Alladhi lahu mulkus samawati wal ardh wallahu 'ala kulli shay'in shahid. 7. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود النار ذات الوقود وشاهد ومشهود والسماء ذات البروج. سورة الطارق. سورة الطارق ada 17. Okay, 17, 15, 13. 17, 15, 13. Yes. ومهل الكافرين أمهلهم رويدا. 17. 15. Innahum yakiduna kaida. 13. Innahu laqaulun fas. 11 9 7 5 3 1. 11 9 7 5 3 1. Wassama'i dzatir raja. 9. Yawma tuwala sarair. 9 7 Yakhruju min bayni sulbi wat taraib wal yanzuril insanu mimma khuliqa. 3 An-najmu sakib as-samai wat tariq. 16 14 12 10 14 12 10 16 Pamahid 16 Wa akidu kaida 14 Wa ma huwa bil haz 12 Wal ardi dhati sad 10. Wa ma lahu min quwwati wala nasir. 8 6 4 2. 8 6 4 2. Innahu ala raj'ihi laqadir. 6. Kulqa mimma indafiq. 4. In kullu nafsin lamma 'alayha hafiz. 2. Wa ma adraka ma at-tariq. Okey, surah. Okey, Sofia baca surah Asy-Syams berapa tadi? 15. Yes, sekarang surah Asy-Syams baca bawa sampai atas. Wa la yakhafu 'uqbaha. Fakazzabuhu fa'akaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidambihi fasawaha. Faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha. Idhim ba'asa ashkoha kazzabat samudu bitakwaha. Waqada khoma man dassaha. Qada aflaha man zakkah. Fa'al hamaha hujuraha wa taqwaha. 7. Wa nafsiu wa ma sawaha. Wal ardi wa ma tuhaha. Was-samai wa ma banaha. Wal-layli idha yaghsha. Ya? Wal-layli? Yaghsha.
3. 3. والنهار إذا جلاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها. Sekarang ustazah baca ayat, kamu kena jawabkan macam tu. Ini surah apa? Ayat ke berapa? Okey. Allazi yu'ti malahu yatazakka. Surah apa ayat ke berapa? Surah apa ayat ke berapa? Ayat ke berapa? 18. Okey. Falaqtaham al-aqabah. Surah apa ayat ke berapa? Al-Balad. Ayat ke berapa? Ayat ke-11. Okey, sekarang baca surah Asy-Syarah. Berapa tanda Sofia? 8. Okey, bawa sampai atas. Jangan padam ya. Wa ila rabbika faraghab. Fa iza faraqta fansab. Inna ma'al usri usra. Fa inna ma'al usri usra. Wa rafa'na laka zikra. Alladhi anqadha dhahra. Wa wada'na 'anka wizra. Alam nashrah laka sadra. Sekarang ustazah baca ayat, kamu kena jawab ini surah apa. Surah ayat. أو إطعام في يوم ذي مسغبة. سؤال بلد. 14. Yes. وقد خاب من دساها. سورة الشمس آيات 10. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Surah Al-Ghashiyah. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Ayat ke-17. Inna rabbaka labil mirsad. Surah Al-Fajr. Inna rabbaka labil. 14. Yes. Alladhi yu'ti malahu yatazakka. Surah Al-Lail ayat ke-19. 20. Alladhi yu'ti malahu yatazakka. Ayat ke-18. Qara'aita in kadzdzaba wa tawalla. Surah Al-Alaq 13. Yes. Innal ladhina kafaru min ahli kitabi wal musyrikin fi nar jahannam khalidin fiha. Surah Al-Bainah 6. Yes. Lepas tu bi anna rabbaka awhalaha. Surah Al-Zalzalah ayat ke-5. Yes. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Surah Al-Fajr ayat ke-20. Yes, pandai.
الذي يصلى النار الكبرى سورة الأعلى 12 yes إنه هو يبدئ ويعيد سورة البروج عليك برقة إنه هو يبدئ ويعيد yes آيات ke-13 yes pandai wassama idha tiraja surah at-tari ayat ke-11 yes pandai fasawfa yad'u thubura surah al-insyiqaq fasawfa yad'u thubura sebelas yes masya Allah dah semua ni dah ingat dah alhamdulillah okay.